What do you think that man would say that? Turn it into the rack-up. Check out. Pesta dia pergi pegang kalcik ni paling empat okey boleh makan ya hujan tahun depan hujan akan datang Bro Sadiq datang, Bro Sadiq. Bro Sadiq. Tak tahu. Bro Sadiq tak ada. Mak yang kau cakap dia. Maflah je. Mak bodoh. Kek dah ada. Enak susu ni ya. Mama. So Zania ada kat mana? Itu ni kan? And years later. Cepat main. Hey. Duk ah, ni. Duk ujung kat tengah. Di tengah. Ujung ni. Sekarang berapa? Dah start dah. 7.58. Start 8.45 kan? Haa, 8.45. Sampai lagi. Cepat lagi main-main tu. Ni atas. Nak naik atas. Atas tak boleh. Jap asal. Tak pasti kena dengar lagu UFO. MN. Jadi api. Selalu yang call ni Aiman. Banyak info kau bawa ke dulu. J for you lah sial. For you boleh babi sial. Okay, dah masuk stadium. Hello guys.
Prediction 2-1. Siapa dua? Malaysia 2, Maldives 1. Comment. Aku Malaysia 3, Maldives 2. Fik. Apa? Prediction. Bisa ke Maldives. Hey, kita Maldives 5, Malaysia 1. Mak, engkau lagi lah. Malaysia 3, Maldives 1. Boleh guna Fik. Tak ada gol. Tiga track dia. Siapa you score ini malam? Sekarang berapa? 8. Okay, jom sepadan. Bulan kau. Bahaya bodoh. Berapa? Satu bola betul? Satu bola ada kira satu game gila. Kau ada match berapa? Siapa yang kau nampak? Aku nampak Apek. Oh, Farizal Yia. Oh, Farizal. Ui, Apek rambut colour eh. Sial Apek. Nah, ada nombor kali naturalisasi je. Haram siapa? Malaysia Jepun. Naturalisasi. Haram betul. Kali dia NDP dah. Haram haram. Mara main NDP. Ha? Ada bau-bau ni. Ada tak Chazani tu? Mana orang drama ni? Habis satu tu. Lagu Maldives, nyanyi lagu Maldives. Maldives tanah airku.
mandi. Andai kata kami kukur semua, tahulah bukan dia akan berada. Kami mohon doa, berjaya, semua yang telah berbunyi, mari dong medan pagi. Kami berdoa, siapa kena kick ni? Oh, Zakuan. Zakuan juga ke target? Masuk mak untuk dia betul. Aiman, tak tanya. Tanya apa? Boleh pun nak bagi user. Apa? Silap. Kau balai dulu. Aduh.